peratusan pengeluaran industri aero angkasa negara dijangka lebih tinggi 5 tahun akan datang. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri melalui Pejabat Penyelarasan Industri Aero Angkasa NAICO mengetuai pembangunannya dalam rangka tindakan industri 2030. Jelas menterinya Datuk Darrell Lee King, industri aero angkasa berjaya mengekalkan pertumbuhan positif dalam pelaksanaan rangka tindakan 2030 dengan jumlah pendapatan mencecah RM14.4 bilion sehingga tahun lepas. We are very proud that Malaysia has managed to break through once again into the industry that we are striving to be largely part of and to an industry that we want to excel onto by the year 2030, more so with the blueprint 2030 that was set out by our Prime Minister in 2015. Belum melancarkan prestasi industri aero angkasa 2018 edisi ke-15 di Dewan Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC, sektor aero angkasa sememangnya menawarkan pelbagai peluang bagi proses pemindahan teknologi canggih dalam kejuruteraan, elektronik dan sistem integrasi. Ia digambarkan rancangan Malaysia ke-11, RMK-11, di mana industri itu dikenal pasti sebagai sebuah sektor tumpuan strategik negara.